What is this? Singgal, tepung pelita. Satu bok 3.5 je, 3 bok RM10. Bubur jagung ada, penyak pisang ada. Bubur bulut hitam pun ada. Try lah. Haa, mari singgal. Haa, singgal. Cantonese. Satu bekas lagi. Masuk nasi minyak. Kalau saja. Dia ada bau pandan lah. Andai berlayar ikut haluan. Malam semua gelap lagu. Sebab kita ada banyak fikir-fikir menarik. Kita nak tawarkan kepada anda, boleh tanya je abang-abang kat saya pakai baju esok Faibu lagi. Haa.
RM6. Ini boleh. Thank you.